Everybody. Unnies. Oh! Happy birthday to you. Happy birthday to Intan. Happy birthday to you. Yeah. Oh my gosh. Oh my gosh. Melting. It's melting like my heart. It's melting on the cake. Okay. Jangan cium. Cium, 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 cium. Kenapa cium kita nak letak sini? Ambil dari pada tu balik. Oh pandai. Yeah. Yo. Woo! Hari ni kita nak buat ramen challenge. Tada! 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 Yo. Tada! Tada! Oh my gosh, this is making me sick. Wow. Hello everyone, today is 7th October 2017. I am with... Sama! Cakap lah! Nadira! And... So today we are going to do the spicy ramen challenge, which is already a lame challenge, but Intan loves it. Since this is Intan's birthday, so we decided to do it. Nak buat rules tak? No. Yeah. Eat it. Tak boleh minum. Okay, jap. Balik minum. Tak boleh minum tau. Okay, the rules is we cannot drink water until the whole thing finish. Oh, takutnya. Walaupun dah makan. Bismillahirrahmanirrahim. Sekejap lah, aku nak cakap lagi. Walaupun dah makan like 10 times tapi still. Kau buat kan? No, I don't like it. I don't like it. Okay. Baca doa sendiri tak nak kuat. Let's start. Cepat ni aku just tadi. Kena kunyah sebab jangan tak kunyah. Mestilah. White flag. Weh, kau dah mati dah. Pasal kita ada satu bowl lagi. Ni, you just cook 3 packs of this. Tiga. Kau rasa masak satu tak habis. Seriously? Nadira. Baru nak letak background music dah. The background music yang naturally. Nadira, it's suffering. Dan kau baru makan tiga tau. Oh, lagi pedas kau bila. Punya apa itu? Kita tambah lagi third round. Gila lah Intan. Legend. You shouldn't play with food. Okay. Third round. Takut. Dia dah nak hilang tadi. Kau makan lah juga. Lagi satu round. Cuba. Cuba bayangkan Intan buat ni seorang-seorang. Dia makan dah lah tak. Tak apa-apa. Habis-habis thank you so much for watching. Ya, yeah, satu dulang tu. Semua repek, dia masak dia minum. Haa, lepas tu makan dua orang je. Seorang, ada seorang. Seorang? Okay, aku nak makan juga, aku nak berani macam Intan. Apa yang awak? Without saying, like... Okay. Apa pergi bapak lah. Ah! More!
berbuat banyak dia menang. Kalau tak cakap nanti hingga langsung dia. Aku nak main lah. Hey Jenny. Sorry guys. Birthday girl. Birthday girl. Birthday girl. Apa yang buat aku nak makan ni tadi? Wait for the video. Yes. Wait for the viewers. Kebanyakan habis-habiskan dapat A plus. A plus or G plus dapat. Sebab dia tak dia baik cerita joke fantastic. So it just left with the two of us. One of us have died. So we're just going to continue. What do you mean by die? Boleh, boleh, boleh. Aku boleh. Ush. The heat is out of his back. Sekejap eh. Habiskan. Alif. Ya. Kat rumah aku tak pernah tak tutup. Nanti aku tunjuk ni before the video start. Maybe after the video start. Me with Kylie Bombshell. Woo. Ya apa ambil yang macam tak ada ni. Kau tak mix betul-betul. Dia. Okay, pasal Alif. Ni berapa orang? Fourth round. Can you see the color difference? Tunjuk. Ada macam tak ada kuah lah. But I think there is no difference lah. Don't do this. Macam? Cannot. Jangan. Menyesal aku masak 3 pack. Menyesal aku sendiri masak 3 pack. Kalau tu kau kata pedas, aku tak tahu lah eh. Kali ni tak ada kali. Kali lagi ke? Wah aja. Duh, Intan, kau boleh habiskan ke? Dah, this is the last one. I think the fourth round. Berapa round? Fourth code. Tanya je. Kalau untuk kau, yelah aku. Kalau 0.5 kali pun. I'm finished first. So we have finished fourth round. So ini pesanan daripada saya dan Intan. Next time let's not be greedy. Yeah, I told you. No, she didn't. This is the result. Dia bukan pedas, but dah kenyang kan? No. When you wear white shirt. CFCF for lips, you can pick me because I have the best lips ever. Kau minta nampak? Yeah. Ha, siapa lagi? Siapa paling berkat menang? Okay. Mengajar. Kita stop sekarang, kita stop sekarang. Tu ambil sos. Eh, tadi orang masuk balik. Apa benda? I think it's enough. Okay, thank you. Okay. Thank you guys for watching. Give it a thumbs up. Hello. Subscribe. Hello. So thank you so much for watching this spicy ramen challenge. I hope you guys enjoy watching this and like and subscribe. Tunjuk subscribe. Tunjuk bawah. Bukan tunjuk berbet. So I'll be back with a new video soon. Kau tak aku punya outro. Stay cool, stay positive, and don't forget guys, to do what makes yourself happy. Bye. Neon is.